Sayang, sayang ni gedik lah. Taklah, you pula pusing macam perempuan pula salah. Hai guys, selamat tengah hari. Assalamualaikum. So, hari ni kita orang nak pergi Saibet Putrajaya. Sebab Muhsin ada nak review satu kedai burger dekat Bangi. Okay, alang-alang tu dia macam jom tidur kat sana. Sebab Bangi sebenarnya Bangi tu jauh tu daripada tempat kita orang. Macam sejam lebih, sejam suku. So, untuk pergi dan balik hari yang sama tu macam satu penat, satu kepenatan tau. So, kita angkat kain dulu yang dah keriuk-keriuk ni sebab panas terus. Okay. Secara jujur, Aisyah rasa hidup Aisyah tak terus. Sebab sejak ada baby ni kan, barang banyak dekat tempat yang tak sepatutnya. Benda ni tak ada kena-mengena pun dengan video ni. Cuma Aisyah just nak meluahkan perasaan. Aisyah jadi stres tau. Tengok hidup Aisyah macam ni. Tengok bakul laundry pun tak ada. Mana semua bakul? Semua bakul dah lipat baju simpan dalam bakul. Lepas tu baju yang dah lipat tu tak susun kat almari. Lepas tu bakul tu tak boleh guna. So ini dah jadinya. Lepas tu baju semua letak kat sofa. So tu luahan hati Aisyah buat masa ni dalam kepala otak Aisyah. Aisyah tengah serabut sebab Aisyah hidup Aisyah tak teratur. Orang lain punya masalah dengan Aisyah punya masalah. Orang lain pun tak teratur, saya tak tahu lah apa benda. Aisyah pun sekarang ni Aisyah serabut, hidup Aisyah tak teratur sebab bakul laundry Aisyah penuh. Eh, Aisyah banyak baju nak kena basuh. Apa lagi Aisyah cakap? Ni suami saya, dia tengah buat kerja. Baby, iyo, apalah sayang. Sayang, cepatlah. Tengok anak bangun. Saya bising lah. Baby, cepatlah jom ma. Saya nak siap kerja ke belum? Sabar, kita buat skrip ni. Haa, cepat sikit. Sabar deh. Nggak bisa sabar dong. Aisyah dah stres tu duduk rumah. Aisyah nak keluar cepat. Hai sayang, saya nak bangun ke tak nak? Hai baby. Mariam. Hai. Jom bangun. Jom, wake up, wake up. Wake up in my tummy. Wake up in my tummy. Woo. Eh, dah sedih lah. Tak sedih. Saya ngantuk lagi ke? Saya ngantuk lagi ke? Dah tidur lama? Dah tidur 2 jam? It's not sad. It's not sad, sayang. Okay, sayang anak Umi. Sayang anak Umi. Dah sedih. Nak jalan-jalan. Sayang tak nak jalan-jalan ke? Anak saya sudah botak. Oh, korang first time kot tengok dia botak. First time macam buat video lepas dia botak. Hacum. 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 Makan nasi. Ni nasi apa biasanya? Kandar. Makan nasi kandar tu kat Pening, nasi kandar Pening lah. Rasa sangkut rasa. A few hours later. Ayam. Eh, anak manja. Tengoklah muka dia tu. Okay, biarkan Muhsin main dengan Mariam. Aisyah akan buat tour ni sendiri, okay? Okay, so tadi masuk-masuk kan, oh, terus tandas. Selalu kan macam tandas kat tepi ni, buka pintu terus tandas. So, ni tandas dia, saya cakap tadi. Tadi sinki. Oh, tapi sini luas, so senang macam nak basuh botol Mariam apa semua. Dari cermin, hai. Dia ada shower. Tu showering ke apa eh? Ya, berdentum lah ingat tu. Oh tak ada bathtub eh. Kita tak bawa bathtub Mariam. Tak apa. Mariam main shower je. Mariam buat apa sayang? Lepas tu kat sini ada macam almari, ada hair dryer, sejadah. Oh ada Al-Quran. Dayan. Semualah lengkap. Tu ada peti ais. Sekarang memang style hotel semua pakai peti ais hitam ni eh. Apa
Asya tak minat sangat lah. Asya rasa peti ais hitam ni dia kurang sejuk. Tapi disebabkan video yang lepas ramai gila komen kat Asya, Asya you boleh request untuk dapat 2 access card. So yang kali ni Asya memang request untuk 2 access card sebab korang bagi tu Asya. See, eh, kita boleh sharing. Ai tak tahu kan kalau dapat 1 access card satu je lah. Oh iya ke lah, Ana tak tanya ai je. Habis tu masa ai complain, you tak pernah cakap apa. Boleh lah minta 2. You cakap ah betul lah, ah betul. Ai tak teliti. Tu gaya-gaya nak tidur. Tidur lah. So kat sini macam biasa lah. Saya pun tak tahu nak cakap apa. Ni view kita. Tak ada view laut lah. Baby ada view laut. Tak ada lah laut. Tapi okey lah eh. Okay, suka lah. Happy. Tak tak happy. Lepas tu kita ada Mariam kat sini. Dia dah pandai. Eh sayang. Ya Allah. Ah, Allah. Astaghfirullahaladzim. Dia dah pandai pegang kaki dia. Ha. Mariam marah. Marah ke? Sekarang dah pukul 3. Saya tukar baju sebab baju tadi tu dia berbulu tau. So Mariam suka hisap sampai lidah-lidah dia hitam-hitam tu masuk baju ni. Tapi cutting dia cantik. Kalau korang, okay, ramai orang tanya Asya kat mana Asya beli baju loose, baju knitwear best-best semua kan. Korang kena try masuk brand outlet. Brand outlet banyak baju loose-loose. Tapi dia ada season, dia tukar-tukar tau. Kak, macam Asya kebetulan macam bila Asya masuk memang ada. So Asya beli terus semua warna yang ada tau. Macam ni Asya beli kat brand outlet. Asya ada dua. Satu warna ni, satu warna kelabu. Lepas tu ada yang warna pink Asya pakai buat TikTok tu. Yang warna coklat Asya selalu pakai tu Asya beli kat H&M dekat clearance punya bahagian masa tu. RM20 saja. Asya tak tahu kenapa orang tak beli. Tapi tu lah dia macam nak dapat benda tu kena tunggu clearance. Lepas tu tiba-tiba ada. Dia tak lama. So korang kena cari, korang kena tengok. So untuk pergi buat konten Muhsin, Asya pakai baju ni yang Muhsin pilihkan masa Asya baru beranak. Ada video husband choose my outfit. Lepas tu Asya pakai jeans. Sekejap lagi dalam kereta Asya ada sneakers. Asya akan pakai kasut. Ni Mariam, dia tidur. Asya akan letak ni dengan ni dekat bawah link. Ni noise machine. Cuba dengar. Ya, supaya dia tidur lena. Yang dia tak terkejut-terkejut. Macam tu. Ini macam bedung lah. Bedung moden. Macam selimut. Sayang, stop lah. Sayang ni merepek lah, baby. Tengok, annoying lah dia ni. Sayang, dah. Baby, you buat-buat lah. Allah buat bontot you jalan macam tu baru you tahu. Okay, Asya tak rakam guys. Tapi tadi kita orang pergi Alamanda. Kita tak makan donat, lepak kat Starbucks. Tak nak. Rakam. Sayang, sayang ni gedik lah. Lepas tu, kita orang pergi makan burger JNC dekat Bangi, dekat bahagian butik-butik tu lah. Itu korang tengok kat video Muhsin. Tapi burger dia memang mantap gila. Memang unik lah. Macam susah lah nak cari burger yang betul-betul ikhlas macam tu. Memang seksi. Burger dia seksi. So sekarang ni kita dekat hotel. Ya, aku satu pun Asya tak rakam. Asya lupa lah kadang-kadang kan. Asya lupa Asya YouTuber tau. Tahu-tahu eh. Tadi masa kita balik dari Alamanda kan. Ha. Saya tanya Muhsin. Saya ada buat vlog ke tadi? Muhsin cakap tak ada. Satu pun tak ada. Macam, oh Asya tak rakam langsung. Mariam nak ke? Kasih ayah sepanjang masa. RM45 je kau nak kasih ayah, man. Majuk aku. Saya nampak macam tu, dia ingat you marah. Ni bilik mahal. Tapi suits. Balkoni atas dah rosak. Kesian, Nek. Eh, Mabi kalau hujan kena je lah benda tu. Ya Allah. Tu kan outdoor furniture. Dah berkulat dah. Dia tak berbaloi. Tapi some people kan isap rokok berbaloi lah untuk diorang. Some people think you're a fucker. Ni balik bilik, solat, mandi. Tidur. Eh, letih lah aku dengan dia ni. Asyik tidur je. Kesian anak dia tu. Asya boleh bayangkan muka Mariam gayat. So Mariam ni gayat tau. Kalau kita lompat-lompat kat dia ke lari laju-laju dia gayat. Sayang, kesian dia sayang. Dia gayat kan. Tak, dia suka. Mariam. Tak nampak suka punya. Mariam tahu macam, hello. Jangan lupakan saya. Sayang tahu tak kan selalu kan macam parents kadang-kadang tercicir anak kat belakang lah lupa kan. I baca lah tip. Diorang kata especially perempuan kan. Letak handbag atau barang penting kat belakang. Maksudnya kau lagi ingat handbag daripada anak? No, sebab kita dah biasa dengan handbag.
So kita akan bawa handbag kita ke, cari phone kita ke, kunci kereta ke. Faham? Yelah, tak? Yelah, lagi ingat kunci kereta, handbag daripada anak. Eh, dia ni. Kau pula pegang hati, kenapa? Kau buat ke? Tak lah, you pula pusing macam perempuan pula salah. Tak, I cakap salah, artikel tu wuduk. Salah. You dah pergi ambil wuduk macam cakap hati sangat je. Saya lagi ambil wuduk. Sekarang ni dalam pukul 8.30, kita akan keluar jalan-jalan. Mariam tengah tidur, tapi tak apa dia. Selagi dia di bedung, dia lena je kalau kita bawa ke mana-mana. So kita rasa sebenarnya tadi jalan-jalan nak keluar, tak tahu gimana. Tiba-tiba keluar hotel, kita nampak meriah depan doorstep ni ada. Tak adalah meriah. Tak adalah meriah. Macam lah. Ada tapi kehidupan. Sebab hari ni Isnin. So kita macam decide nak singgah. Ada food truck. Siap ada live band oh. So kita beli daripada satu kedai je sebab aku malas fikir. Kita ada dim sum. Dim sum 10 ringgit 7 pieces. Okey, murah kan kiranya. Murah. Lepas tu kita ada roti sang kaya. Roti sang kaya. Roti sang kaya ni pun 6 ringgit macam tu je. Okay, kita dah kat hotel, jalan kaki je guys. Ayam. Good morning sayang. Assalamualaikum. Best ke tidur? Tidur best? Tak best. Kita orang nak pergi breakfast. Ini first time kita breakfast kat hotel lepas hari baby. Walaupun kita orang banyak pergi hotel lagi sini ke sana kan, kita orang tak pernah dapat breakfast. Kita tak ambil set yang ada sarapan. Tapi kali ni ada. First time tau. Ya, yeah, Mariam. Asal lupa buat tudung. Asal buat baju tiga. Konon-kononnya nak buat dua tudung ni dengan lagi satu. Macam nak matching-matching lah dengan baju lain tu. Lepas tu tudung tu sebenarnya kat ampayan. So, saya jalan, okey nanti masa saya keluar rumah, saya ambil daripada ampayan dia tu. Tapi saya lupa. Ni baju yang saya cakap cutting best malam tu. Korang duduk sini. Saya tunjuk kat korang. So, kalau korang nak cari, korang try pergi brand outlet. Kalau ada lagi. So, ini pun macam mungkin dalam 2 minggu lepas kot saya beli. So, dekat sini kan dia ada macam benda ni, betul nampak baggy gila. Tapi kekurangan dia, benang hitam dia terkeluar-terkeluar tau. So kalau macam Mariam kan, nak saya dokong, Mariam ni dia suka mengisap baju orang. So nanti lidah dia banyak gila benang hitam macam tu. Hey, suka jolok mulut. Dia pandang macam. Okay, lepas tu kat bawah pun kan, dekat belah bawah pun ada macam kepit ni. So tengok, cantik. Dia jenis view, nampak dia kembang kat sini lah, dia kembang kat sini lah. Lepas tu atasnya sini ada collar besar. Nanti saya tutup dah pakai tudung eh. Tapi bagus juga, collar tu tak cantik pun. Kanan kan? Pintu. Surprisingly, makanan kat sini best. Dia lain daripada hotel lain. Saya terkejut macam, wow banyak gila pilihan untuk breakfast. So Asya macam ambil almost everything. Ada nasi lemak, mi goreng. Ada apa ni? Pasta. Ni western lah, saya ada salad. Lepas tu ada bihun soup, ada macam exotic pau. Sampai tak terambil. Sedap. Okay guys, so kita orang dah balik tau. Sebenarnya kita orang balik semalam. Ni dah hari seterusnya. Asyar dah jalankan baju Mariam. Dah sidai, dah lipat. Tadi Asyar pergi sidai baju kita orang pula. Sebab hari Sabtu ni kita nak pergi Taiping pula. Ada apa tu majlis akikah Mikael tau. Asal ada surprise untuk Musi. Tak adalah surprise sangat. Dia macam takkan appreciate pun. Just macam nak kelakar-kelakar. Just macam nak kena ke orang macam tu tau. Kita akan bagi kat Musi lah kita tengok apa reaction ni. Tapi kau jangan berharap lebih-lebih lah. Macam tu. You stress ke editing video? Tak stress tapi tak suka. Kan you workout kan sayang? Nak bagi hadiah apa ni? Sayang, you kan workout. Okay. Ya, yeah, okey. Masa tangan dia kan makin besar kan? Tak, belum. Yelah, nanti tangan dia kan makin besar kan? So, I think that keyboard is too small for you. Keyboard? You belikan saya keyboard baru ke? Okay, dah tutup mata. Keyboard ni dah mahal tau. You kalau belikan yang murah memang saya tak pakai sayang. So, this gonna help you to edit. Edit and you akan really stress. Open your eyes. Apa benda ni? Ini enter. Enter besar. Lah. Enter besar. Macam bila you beli apa you? Nasib nak sini, sini. Itu. Okay? Cuba. Itu apa? Macam menyusahkan je. Gunalah.
function kan? Enter, takde tekan enter situ, tekan sini. Ini buat sepah meja air je yang. Gunalah sekali. Kenapa you beli membazi? Gunalah sekali. Kan kelakar. Isn't it funny? No. You ke stress. Bila kelakar. Lagi stress yang you bagi M ni buat semak meja air je. Nak letak mana? Ew. So not appreciative lah suami Aisyah Hapsyik ni. Ya main-main masalahnya. Bagilah benda yang betul-betul. Susah je isteri dia belikan. Oh macam ni je tekan. Tumbuk pun boleh. Tak payah kot. Ya semua orang stres beli tau. Mak dia tu. Macam tu lah. Dia rosak? Tak rosak, dia memang made for stress. Nampak ni wire panjang-panjang ni. Sekejap Mariam. Baby, you muka terkejut tadi kan sama dengan muka orang tua anime tadi. Best, tapi semak lah benda ni. Dia kalau tak ada wire, okey lah. Kenapa sayang, you buat video apa merepek-repek ni? Alah, dulu selalu buat kelakar. Lepas dah kahwin, tak kelakar. Mana lah suami aku ni? Tengok ya. Harian Metro. suami. Wow. Tengoklah. Cik, tahun ni muka you break up kan? Teruk kan jerawat you? Tak lah, baik. Sekarang, dang. Apa rahsia you? Sampai sini je video kali ni. Thank you so much for watching. Bye! Mariam, cakap kat diorang apa Mariam nak cakap sejak Mariam dalam perut. Subscribe. Kenapa tengok mak saya tapi tak subscribe? Tolonglah subscribe dia. Lepas tu janganlah tak tengok. Tengok je lah hari-hari. Okay, bye. Smack. Yeah, we could